ICT ya. So any notes you can easily write. Creative whiteboard. And all the textbooks for all the subjects are provided from year 1 to year 6. Thanks to Mr. Kalitas. Laptop, yeah. Also, you can, what is that mean?
Yang saya hormati Ketua Menteri Pulau Pinang, Tuan Lim Guan Eng, yang berhormat Lim Hock Seng, ahli Exco Kerajaan Negeri Pulau Pinang, saya rasa dia tak ada, ada urusan lain. Yang berhormat Dana Segren, ahli Adun Bagan Dalam, Dato' Sri Are, Pengerusi LPS sekolah ini, guru besar yang akan bersara besok, Encik Vijay Kumar, tadi saya dah bagi tahu sama dia, hari ini dia boleh cakap suka hati. Ya, ya. Dan Ketua PIBG Saravanan YB Chong Eng, Ahli Parlimen Bukit Tajam YB Kasturi, Ahli Parlimen Batu Kawan, Dato' An Balhan, Pengerusi Sekolah-Sekolah Tamil Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Encik Kalidas, bekas Guru Besar Sekolah Batu Kawan, Saudara Raja, kemudian guru-guru yang hadir pada majlis ini, dan juga kawan-kawan daripada media, ahli-ahli MPSP, dan semua yang hadir pada pagi ini, majlis perasmian iaitu 21st Century Classroom pada pagi ini oleh Ketua Menteri Pulau Pinang. Warakam warga, jadi saya pun rasa ucapkan tahniah dan terima kasih kepada pihak sekolah atas jemputan ini. Dan jarang kita dapat jemputan bagi ini untuk sekolah-sekolah Tamil, walaupun saya rasa kerajaan negeri banyak memberi sumbangan, sumbangan bukan saja dana saja, tapi juga bantuan-bantuan lain untuk sekolah-sekolah Tamil di negeri Pulau Pinang. Jadi pada hari ini, ini adalah kawasan Ketua Menteri Pulau Pinang, ahli, sebagai ahli parlimen, dia datang hari ini untuk mendengar dan memberi ucapan untuk sekolah, sebab kita rasa sekolah apa ini, Mak Bandit, adalah sekolah antara lain yang muridnya mungkin sudah melebihi 800, dan prasekolah adalah lebih kurang 161, dan saya rasa ini merupakan satu tanda yang baik, sebab tanpa darjah-darjah prasekolah ini, saya rasa murid ini tidak akan meningkat dari darjah 1 ke darjah 6. So, saya ucapkan syabas kepada pihak sekolah, guru besar, PIBG dan juga LPS, dan juga guru-guru yang memberi bantuan dalam segala hal pada sekolah ini. Jadi kerajaan negeri pun saya rasa, walaupun sekolah ini tidak letak di bawah kawalan ataupun kerajaan negeri, tapi kita tidak apa ini mengira perkara itu, dan terus kita menyumbangkan kepada sekolah dari segi kemudahan, dari segi tanah dan sebagainya. Jadi hari ini saya rasa mungkin Ketua Menteri nanti akan buat apa ini, pengumuman tentang apa yang beliau ini akan sumbangkan pada sekolah. Jadi saya rasa, walaupun saya rasa baru ini kerajaan pusat telah menyumbang 4.1 juta untuk pembangunan apa ini baru untuk sekolah ini, dewan ini belum belum disempurnakan lagi, apatah lagi sekolah minta satu tempat untuk menggunakan sebagai padang untuk murid-murid sekolah. Inilah antara perkenaan yang saya rasa telah disampaikan kepada Ketua Menteri dan saya dan juga Dr. An Balhan, supaya kita menyelesaikan masalah. Dan baru-baru ini guru besar juga datang, supaya dengan MPSP telah meletakkan charge lebih kurang 800 ribu untuk membuat dinding di sekeliling sekolah setback. So saya juga telah menulis surat kepada Dato' Maimunah, kalau boleh MPSP mengurangkan kos-kos ini supaya ini memberi beban kepada sekolah daripada dana dan sebagainya. Jadi dulu pun dapat apa ini, apabila mereka merancang untuk membuat bangunan yang dibiayai oleh mungkin tiap-tiap minggu guru besar dan PIB datang supaya kita menggunakan
proses ini proses sebelum mereka memohon untuk apa ini perancangan sebelum perancang apa ini sebelum bangunan ini dimulakan. Saya rasa semua disempurnakan dan sekarang kita nampak bahawa sekolah bangunan baru pun telah dibangunkan. Jadi saya rasa bukan saja sekolah Tamil dan juga bukan saja sekolah Cina, semua sekolah ini di Malaysia ini menghadapi pelbagai cabaran. Saya rasa dari segi itu guru-guru, guru besar, LPS, PIP, jadi memang ada memikul satu tanggungjawab yang saya rasa begitu besar. Jadi dari segi itu saya rasa kita bekerjasama, jangan cuma minta bantuan daripada kerajaan negeri, tapi selepas itu you tidak jemput kerajaan negeri ataupun pegawai-pegawai atau sekolah. Tapi saya nampak ini Vijay Kumar seorang berani, dia selalu dia jemput sama kita. Tapi saya tidak boleh katakanlah kepada guru besar lain yang sangat takut. Saya pun tidak tahu kenapa mereka takut. Mungkin mereka rasa mereka kenaikan pangkat mereka akan dihentikan. Saya tidak rasa sangat gembira kerana boleh jumpa Encik Vijay Kumar sebelum beliau bersara. Sebenarnya saya tidak bercadang untuk datang. Saya nak aturkan program lain. Tapi saya awalkan program saya ke sekolah ini kerana saya dimaklumkan bahawa Encik Vijay Kumar akan bersara besok. So dia ada buat permintaan kalau boleh datang sebelum dia bersara. Dan bila Encik Vijay Kumar buat permintaan macam ini, tentu saya sebagai ahli parlimen juga mesti penuhi permintaan dia. Nah, saya merasa sangat gembira melihat perkembangan infrastruktur kerana saya masih ingat bila saya datang kali pertama dulu dan sekarang. Tak payah saya cerita, saya nak semua tahu dulu dan sekarang. Pengerusi murid tua, bekas murid tua dia pun tahu dulu dan sekarang banyak beza. Macam macam apa ni, syurga dengan bumi dulu. So itulah perbezaan besar. Dan saya percaya di bawah pimpinan yang baru, Dato' Sri R.A. dan juga Encik Anamalai, Encik Saravanan, bahawa kita boleh buat lebih baik lagi. Hari ini saya datang, tentu saya tak datang dengan tangan kosong. Saya bagi sedikit sumbangan sebanyak RM100,000 kepada sekolah. Dan saya difahamkan bahawa pihak saya dan juga Menteri Peruntukan saya dan juga daripada kerajaan negeri telah, kita telah berikan peruntukan yang diterima sebanyak 1.2 juta sejak 2009. Inilah yang diberikan oleh kerajaan negeri ke atas sekolah mendidik, 1.2 juta ini. Untuk semua sekolah Tamil di satu negeri, kita telah berikan 12.25 juta. Saya tak boleh cakap daripada 12.2 juta, 1.2 juta ini datang dalam jumlah ini, tidak. Tapi ini kerana tambahan daripada saya sebagai Ketua Menteri Peruntukan saya. So ini adalah yang kita nak lihat sekolah Tamil Mak Mandir boleh jadi maju. Kerana ini adalah sekolah Tamil yang paling besar di Pulau Pinang. 885 murid, tapi kalau kita tak masuk prasekolah punya murid, kira 725. Iaitu sekolah Tamil paling besar di Pulau Pinang. Dan sekarang adalah bukan sahaja sekolah Tamil paling besar, dia punya keputusan paling baik di Pulau Pinang juga. Untuk 2 tahun berturut-turut dari UPSR yang paling banyak 7A datang dari sekolah Tamil Mak Mandir. Tahun lepas ada 16 kan? Ya. 16. Ada 16. Cuma gambar. Oh, yang gambar-gambar itu, ini 16 murid cebelah. So itulah sebabnya kita mau memperkasakan sekolah ini dari segi infrastruktur, bukan sahaja fizikalnya tapi juga dari segi isi kandungan
sistem pendidikan. Nah, saya tadi kita lihat 21st century ICT ini sekarang untuk orang-orang muda bolehlah. Untuk orang tua macam saya, saya lihat dah lama saya punya mata pun lari sikit kerana kitalah komputer dia punya cahaya sangat terang sikit. So, tapi untuk murid-murid belajar, inilah cara baru untuk mereka belajar. Dan tentulah kita rasa gembira bahawa sekarang sekolah Tamil pun ada gunakan sistem ICT ini dan merupakan sekolah Tamil yang pertama yang ada sistem pengajian ini. Ini bukan computer lab. Computer lab ini tentulah ada di semua sekolah, tapi sistem pengajian ICT. Dan ini yang saya sebut ialah sistem pendidikan isi kandungan, software. Kita mahu hardware yang kita sediakan dan software. Saya pun difaklumkan tadi bahawa ada 11 buah bilik darjah akan di bina. 12 lagi buah bilik akan dibina. Kita harap ia boleh cepat-cepat habislah. Sumpun 4 juta telah diperuntukkan, tapi dia agak lewat sikit. Sepatutnya bulan 2 ini siap. Sekarang nampaknya dia lewat 2 tahun lagi baru boleh siap. So kita harap bahawa projek ini boleh cepat-cepat siap. Dan ini yang kita minta. Kita minta bahawa kita ucapkan terima kasih kepada mana pihak yang bagi wang, tapi harap mereka boleh cepat-cepat siap. So yang bulan 2 kalau tak boleh siap kena tunggu 2 tahun lagi. Ini bermakna ada ramai pelajar yang akan rugilah kerana tak boleh siap dengan cepat. Kita pun faham bahawa ada permintaan untuk tanah. Saya rasa ada beberapa isu berkaitan dengan tanah, dan tadi itu Wabi Prof telah pun maklumkan kepada saya beberapa masalah itu. Tapi kita akan selesaikan masalah tanah. Saya tahu bahawa ada permintaan untuk tanah lagi untuk buat padang. Kita ada hampiran ada kira-kira 1 ekar. Ini Datuk Sri Arif pun ada minta. Saya tentu secara prinsip kerajaan negeri tak ada masalah, tapi kita kena tunggu itu projek lagi. Ini dua-dua projek pun lambat. Satu projek sini dalam sekolah lambat, satu projek di luar sekolah pun lambat. Ini semua projek federal punya. Kita pun harap bahawa projek 70 unit rumah boleh cepat siap. Sepatutnya sudah siap. Majlis sekolah sudah siap. So kita harap dia boleh siap. Mungkin Dewan itu lagi cepat siap. Kita tunggu dan lihat. So inilah yang saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Saya berasa gembira bahawa semua peruntukan 1.2 juta yang diberikan, kita boleh lihat hasilnya, termasuk juga tandas. Tadi saya bagi spot check sikit tandas. Saya tak mau gunakan tandas guru. Saya mau gunakan tandas murid. Kerana saya masih ingat bila saya belajar sekolah, tandas yang saya guna gelap-gelapnya, tandas yang saya guna kutub-kutubnya. Itu sebab saya selalu cakap kita mau tandas kita dia bersih dan dia bukan gelap-gelapnya, terang-terangnya. Dan kita lihat sekarang dia tandas lain dengan tandas dulu. Saya boleh cakap dengan bekas murid tua pun dia setuju. Dulu you guna tandas dan sekarang you guna tandas lain. Jauh beza. Sekarang kita lihat tandas ini, ini macam kita boleh terima, dia mesti bersih. Selalu kita pergi mana-mana, kalau kita nak tahu sama ada ini bangunan ada baik, jangan lawat tempat lain. Lawat mana? Lawat tandas dulu. Kalau tandas ini bersih, ini bangunan bagus. Kalau tandas sudah bersih, ada masalah, kena perbaiki lagi. Dan bukan pergi tandas guru lah, pergi tandas murid-murid.
dan saya percaya, saya lihat ini tentu bahawa usaha telah dijalankan dan kita nak berikan satu keadaan kepada murid-murid, dia macam belajar dalam rumah mereka. Itu yang kita nak wujudkan supaya mereka suka datang ke sekolah. Dan kami melihat keadaan sedemikian di sekolah Tamil Mandir. Tentu seperti yang Prof sebut tadi, adalah penting kita punya isi kandungan software. Software always more important than hardware. Kita boleh bagikan software, tapi kita kena akui kalau sistem pendidikan isi kandungannya, tenaga pengajar, guru-guru, dan ini saya nak ucapkan terima kasih kepada 53 guru-guru termasuk guru-guru tadika, guru-guru tadika pun yang ditubuhkan atas usaha kerajaan negeri. Ini semua tadika, kerajaan negeri berasa bangga kita boleh tambah dia lagi. Tapi mereka mainkan peranan paling penting kerana mereka yang akan mengasuh, membina murid-murid ini untuk menjadi penyumbang utama kepada pembangunan negeri Pulau Pinang. Tadi Cik Bujang Kumar beritahu saya bahawa ada pelajar-pelajar daripada sekolah Mak Mandin yang jadi top student dekat Dato' On, sekolah menengah Dato' On. Dan ada seorang bekas murid yang main mewakili Malaysia untuk under 16. Itulah yang saya sebagai ahli parlimen Bagan, saya pun tumpang gembira lah. Banyak engineer, lawyer, dentist, semua ada. Tapi yang cemerlang ialah wakili negara kita. So dan kita nak akan berusaha untuk jadikan dia lagi baik lagi. Dan itulah usaha kerajaan negeri. Kita sedia bekerjasama dengan semua pihak termasuk dengan kerajaan persekutuan untuk jadikan ini sekolah lagi baik. Dulu saya tahu hanya kerajaan persekutuan yang buat, kerajaan negeri tak ambil minat, tak campur. Tapi sekarang lain, kita ambil minat. Dan kita pun akan tanya, saya akan tanya sama itu menteri pun, bila saya jumpa sama dia, mengapa ini projek lambat sangat. Saya pun tak tahu sebabnya projek ini lambat. Mengapa selalu projek federal selalu lambat? Ini bukan ini projek lah. Banyak projek federal selalu lambat. Kita harap dia boleh cepat sikit. Bukan saja ini lambat, luar pun lambat. Luar pun lambat. Itulah yang kita kurang puas hati. Bukan macam kita punya projek, kita buat cepat-cepat. Macam jalan dekat luar itu rumah Dato' Sri Arif, cepat-cepat kita buat. Betul tak? Sudah siap? Sudah siap. So, itu kita kena cepat-cepat buat. Dan ini saya akan tanya, supaya bila projek ini siap, kita boleh selesaikan isu tanah yang diminta oleh sekolah. Sekarang belum selesai lagi. Satu perkara sebelum saya habiskan ucapan saya, iaitu sekolah tentu kita bersedia untuk bekerjasama dengan semua pihak. Dan saya akan minta Datuk Ambalakan untuk berikan perhatian. Baik, ini dalam kawasan saya. Ini sudah bagi, ini sudah jeli mata, itu dalam faham. So tentu mesti pastikan semua jalan lancar. Tapi yang satu lagi perkara yang saya nak sebut ialah tentang sekolah menengah Tamil. Saya rasa kalau kita nak ada satu demokrasi pendidikan, kerajaan pusat harus benarkan sekolah menengah Tamil. Kita telah tulis surat dua kali dia surat tolak. Saya tak boleh tulis surat lagi lah. Surat tolak, kalau saya tulis surat, dia cakap saya tak belajar sekolah. Surat dua kali berlagi surat, akan saya tak faham. So, dua kali dia sudah tulis surat tolak. So, kita rasa amat kesal bahawa mereka tak berikan kelulusan. Kita harap kita hanya boleh rayu dalam media masa, mereka boleh bagi kelulusan untuk sekolah menengah Tamil. Kalau syarikat sekolah-sekolah antarabangsa boleh gunakan bahasa Inggeris,
atau bahasa-bahasa lain untuk sekolah menengah. Sekolah Jepun pun ada. Sekolah Jepun pun ada. Mengapa tak boleh bagi satu sekolah menengah Tamil? Hanya satu di Malaysia saya sahaja, kita tak minta lebih. Sekolah di seluruh Malaysia satu pun tak ada, ialah Pochi. Satu pun tak ada. So kita hanya minta satu saja. Ada lebih tak? Ada. Satu saja. Satu dekat Penang. Kita minta dia bagi keputusan. So itu yang kita minta sekali lagi. Dan kita minta baik-baik. Kita tak ada tekan, tak ada minta apa. Kita minta baik-baik. Kita cakap kalau Jepun pun ada, kalau itu Amni, itu Inggeris pun boleh. Mengapa tidaknya itu bahasa utama. So kita harap mereka boleh pertimbangkan untuk berikan keputusan. So sekali lagi saya ucapkan tahniah dan syabas, dan juga ucapkan kepada Encik Vijay Kumar, selamat bersara. Dan jasa akan, jasa anda akan sentiasa dikenang. Terima kasih.